Assalamualaikum. Kita sebagai rakyat Malaysia sedia maklum bahawa Perdana Menteri Dato' Ismail Sabri telah mengumumkan pembubaran Parlimen pada 10 hari bulan 10 2022 dan dengan perkenan Yang di-Pertuan Agong. Jadi ramai yang bertanya saya, parti apa yang kita nak undi pada PRU15? Saya sarankan kepada rakyat Malaysia, khususnya kepada generasi muda hari ini, kita mengundi Parti Barisan Nasional. Kerana apa kita kena mengundi Parti Barisan Nasional? Kerana Parti Barisan Nasional menjaminkan kestabilan dan kemakmuran negara. Selama 60 tahun, Kerajaan Barisan Nasional memimpin Malaysia ini dan tiada mana-mana kaum yang ketinggalan, keciciran kan, daripada pembangunan yang telah dibuat oleh Kerajaan Barisan Nasional. Jadi, kepada anak-anak muda, kepada pengundi muda pertama, pengundi pertama tu, jangan lupa kita mengundi Barisan Nasional demi kestabilan dan kemakmuran negara. Sekian.